So guys, welcome back to the channel. So hari ni aku nak buat cheat meal eh. Hari ni makan 3 burger triple patty eh, beef. So sebelum kita ambil meal tu, cheat meal hari ni, kita workout dulu dekat atas. Nenek baru kita ada meal tu. So jom. Okay guys, so baru habis workout, dah sampai rumah. So aku dah order dah burger, 3 triple burger daging. So sekarang dia tengah on the way. So harga untuk aku beli burger ni RM7.60 je, macam dalam gambar ni aku tunjuk. So RM7.60 je, guna app Digo. Diorang ada RM8 off untuk first time order. Sepatutnya aku guna satu promo code ni. Okay, promo code dia ada RM15 off, tapi memandangkan dah semua orang, aku rasa dah guna dah voucher tu sampai habis, ada limit dia. Tak sempat nak guna, kalau tak aku dibayar burger tu harga RM60 je. Tapi tak boleh buat apa, so kita ambil je RM7.60. So memang aku dah plan nak makan burger ni, 3 ni. And kita tengah tunggu untuk burger tu sampai. So jom. Tu dia dah sampai lah, 3 burger triple beef burger. So jom makan. So jom makan guys. Basuh tangan dulu. Padu guys. Jom. Rasa burger. Okay, last burger. Jom. Luar ikan. Okay, so sayang tak ada air. Yes, kalau ada air ni memang padu. Extra padu. Serius. Apa-apa pun tak biar. Salah sebaik ni eh. Biasa 3 burger. Okay guys, so thank you for watching eh. So jangan lupa like, subscribe, share, comment, and nantikan video full day eating pula eh. So tunjuk macam mana daily pemakanan aku lah untuk sehari tu. Okay, so jumpa next time. Ciao.